Kenapa-kenapa jadi begini? Ih, basah! Sisi, tengah mana ni? Kita kat Terengganu. Lepaskan perasaan, sakit hati. Letter kena tolak. Apa dia lah, official letter. Bakatlah nak naik kat embassy. Betul ke kan? Kita orang tahu. Mungkin nak hilangkan senang kaki. Bagus tak kita orang? Baik, KL cantik. So, ini gunanya untuk kalau nak buat seni. Oh, cute. Sesuai lah untuk budak-budak. Alah, takut dapat saya. Kena kau ni. Bibi tu macam baby. Actually my first time riding apa train yang bawah tanah punya. It's quite bising sebab maybe di bawah tanah kan. Right? So bising lah. And it's quite annoying juga. So just now I bought this one. Dekat Muji. Apa ni nama tu? Peanut chocolate. Nanti I rasa dia tahu.